Kekitan, kekitan. Awak kekitan. Baik untuk
lên này. Kan itu rasa nanti kan. Dapat tuh. Ini aku juga kurang ya. Tahu kan ini.
Oh!
Out!
감사합니다. 아, 갈로.
Sambal na sa Sambal na una yan. Sambal na katahanan. Ay, pa. Napig.
Bakıyor bir kuma takıyor. Dua tiga.
Ya, main saja. Main. Oke. Oke, main. Ya, jaga-jaga. Main apa? Nana. Kamu mana bola satu? Tak tahu. Tahu. Ambil bong. Kenapa? Mas boleh cat belum? Tidak tahu. Si belanja kau pi. Cat mau? Ya di dekat. Eh, dia di dekatan tu. Hah? Ball. Bot nak kuman. Wei, lah bang mak kakak dulu ini. Wei, ti bu kai nah. Nah. Derek. Nah. Nah, dua. Ah!